Tanya makan sedap tau. Dia dia duduk rumah. Lapar, lapar, lapar. Ha, betul? Asyik nak tengok dapur je. Siapalah makan atas ni, tak gelap ni. Aduh. Tutuklah pintu tu, Jija. Tutuklah, bising. Bising. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya nak makan roti canai. Orang belanja. Titi belanja. Kita makan je lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sedapnya. Perut ni sebenarnya memang tengah lapar. Roti canai banjir ke? Boleh lah. Roti canai banjir pun banjir lah. Ikat balik. Tumpah nyaya je kan? Jomlah makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Makan. Kita makan, kita ambil video. Siapa tu? Abang makan ni. Ya, awak. Duduk sana ke sini? Sana lah. Ha, duduk sana kan, jangan rapat-rapat. Takut kita. dua pieces. Lah. Oh, terima kasih Titi kerana membelanjakan untuk kita. Murah rezeki. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Satu tak cukup. Oh lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, sedapnya. Amin. Dia buat makan semua. Macam itu, Kak? Nak pergi tak kita punya nak datang YouTube? Eh, tutup. Mana? Kau nak membebe, tutup. YouTube ke ni? Apa? TikTok? Tak nak lah TikTok. Kita Nazatul Channel. Cari kat YouTube. Macam-macam. Jangan lupa subscribe. Sedapnya. Berdekat mana nanti? Dekat rumah, kempas. Oh, kempas. Awak ada kempas eh? Sedapnya. Tadi nak pergi apa? Nak makan. Pergi toilet pula. Masa pergi toilet tu dengar pula Maria nak minta nombor. Dengar? Rugi tak makan roti canai you all. Sedapnya. Tambah lagi kuah. Mak. Assalamualaikum. Mak siapa tu? Mak sihat. Apa macam mana, Mak? Sedap. Tengah sarapan, Mak. Sedap, Mak. Roti canai. Beli kat rumah tadi. Kerja gila-gila. Hari ni kerja, besok tak. Hari ni kerja, besok tak gitu. Sedapnya. Oh, abang ni cuci eh? Oh, yelah. Bahaya lah duduk lama-lama kat sana. Jangan lupa subscribe, like, view, share and comment. Bye. Assalamualaikum. Betul lah.